Sungai-sungai dan perairan laut kita adalah sumber semula jadi kita bersama. Kegunaan dan faedah-faedahnya dinikmati oleh semua pihak. Akan tetapi, sumber-sumber ini kini semakin terancam oleh kerana pencemaran, termasuk yang disebabkan oleh sisa buangan dan kumbahan. Di sektor kecil aquaculture pula, ternakan udang laut dalam kolam adalah yang terbesar. Bagi ternak air, masalah pembuangan kumbahan atau merawatnya adalah berbeza daripada aktiviti ternakan haiwan di darat. Najis dan buangan organik berada dan bertambah dalam air kolam ternakan dan di dasarnya di mana udang atau ikan ini berada. Buangan organik dan najis ini hanya boleh dialihkan dan dibuang selepas tuaian. Ini bererti penternak menghadapi dua masalah. 1. Tahap kandungan organik dalam air perlu diurus dan dikawal supaya udang ternakan mampu membesar dalam alam sekitar yang sihat dan 2. Air kolam ini, yang mempunyai tahap kandungan organik yang tinggi, perlu disalur keluar dan dibuang. Tambahannya, dasar kolam ternakan mempunyai lumpur dan sedimen yang telah terkumpul sepanjang 2 sehingga 3 bulan tempoh ternakan. Dalam kedua-duanya, air, lumpur dan sedimen perlu dirawat dalam kolam-kolam rawatan. Tahap oksigen terlarut yang rendah dalam air adalah masalah umum bagi semua penternak aquaculture kerana ini boleh mengancam kesihatan binatang ternakan, malah boleh mengakibatkan kematian. Biodegradation di kolam-kolam adalah salah satu daripada cara-cara rawatan yang luas digunakan untuk merawat air yang mempunyai kandungan organik yang banyak dan efluen di Malaysia, termasuk di Sabah. Proses-proses utama yang berjalan dalam kolam-kolam pengoksidasi ini adalah penghadaman bio secara aerobik dan anaerobik oleh bakteria-bakteria. OxiFlo adalah satu produk yang direka untuk memecah rawat kumbahan dan air buangan atau sisa bahan organik dalam satu kolam rawatan. OxiFlo dibuat menggunakan teknologi Amerika Syarikat dan pada asalnya dibuat di dua makmal biotech di Ohio, Amerika Syarikat. Produk ini sangat sesuai untuk alam sekitar tropikal. OxiFlo is a product that was designed to break down waste, in a waste lagoon or a waste pond. But what we're doing is we're feeding the natural occurring microbial life in whatever situation we're in, so that we work in a wide range of situations, because we're not dependent on one or two bacteria to do the work for us. We raise the dissolved oxygen in the pond or lagoon so that we get a better balance of aerobic and anaerobic bacteria, which really makes our breakdown a lot faster and a lot more efficient. That's our edge over our competitors, who are usually only adding one or two microbial products. We recently had a beef packing plant that had a lagoon system to take care of the waste coming out of the beef processing. It was mostly fecal matter with a few other things like blood in it, but it had been sitting for a while. The plant had been empty, and the people that bought it were rehabbing it and turning it into a pork slaughter plant, and they wanted us to clean up their retention lagoons. The crust on the top of the first stage lagoon was so thick and heavy
that there were small trees growing in the middle of the lagoon on these floating pads of manure. After 6 months, we had broken it down enough that there were still a few trees floating, but they were starting to tip over and fall into the water simply because the base was being eroded from underneath them. By 18 months, we had turned that whole pond into almost clear water with just a very, very few small hand-sized pieces of material still floating on the top. OxiFlo mempunyai dua bahan aktif yang utama. 1. Campuran jenis bakteria yang khusus dan 2. Package bio booster. Booster ini dibuat khusus untuk mendaya tuil hidupan bakteria yang sedia ada dalam kolam untuk meningkatkan keupayaan pengoksidasi. Kadar pengoksidasi yang tinggi akan mempercepatkan proses biodegradation dan pemecah rawatan. OxiFlo tidak bergantung hanya pada satu atau dua jenis bakteria sahaja untuk melakukan kerja. Apa yang penting adalah untuk mencapai imbangan nisbah bakteria aerobik dan anaerobik yang optimum. OxiFlo adalah satu contoh produk moden yang khusus dibangunkan untuk tujuan pengurusan sisa dan air buangan organik. Pelbagai kajian terhadap sisa dan air buangan telah membuktikan bahawa terdapat di banyak sektor di mana kualiti efluen, walaupun sudah dirawat, banyaknya tidak menepati standard yang dikuatkuasakan oleh Jabatan Alam Sekitar Malaysia. Kini, kedua-dua pihak, kerajaan dan orang awam, mahu perlindungan umum diamalkan dengan lebih baik untuk melindung kita bersama dan anak-anak kita serta alam sekitar.